Ni evergreen. Evergreen boleh lakukan. Takut eh Zack. Bukan takut apa, parah. Kalau parah tak ada ha, boleh. Ah, dia semua parah sial. Kalau parah tak ada aku boleh hadap punya. Tak ada hal. Jauh siap bom. Jom masuk air, masuk air. Jap mak, jap, jap. Jap mak, jap, jap. Aduh, ini lawak. Mission accomplished. Jap mak, jap, jap. Siapa tu? Kep terus. Tak, kau tu. Bukan kau, Ruan. Bukan lagi, ni? Bukan. Operation is a go. Sniper long. Mission accomplished. Operation is a go. Gas out. Eh, aku last game tau. Siapa? Oh, last game. Eh, kau bawa lah. Ramai nak main lah. Eh, kau bawa Wan. Bawa, bawa. Bodoh je. Headshot. Jangan kecewakan diorang, Wan. Mission accomplished. Nice. Bodoh sini. Aku dah lama daripada pukul 1. Aku nak. Kat body aku. Aku sekarang lah.
I bet we got Wendy. Aku bagi salam jawab lah. Kape. Salam. Mission accomplished. Tak kena mah. Eh, itulah aku nak kenduri lah. Sambung tau, 16. Eh, jangan Ewan, jangan risau Wan, aku MC 3 hari ni. Esok lusa boleh on lagi lah. Tak, aku nak pergi kenduri ke. Asyik. Okay, bye-bye. Assalamualaikum. Salam. Baru. Eh, sabar jap. Sabar. Kita cari budak kita dulu. Kita cari budak kita dulu. Siti ada lagi tu. Mana Travis? Travis dah pulang dah? Tak, kejap. Travis mana?